Saya Mokhtar bin Suhaili, Ketua Pegawai Eksekutif Majlis Kayu Kayan Malaysia MPC, organisasi di bawah Kementerian Perusahaan Peladangan dan Komoditi yang bertanggungjawab mempromosi dan membangunkan pasaran bagi produk kayu dan perabot Malaysia di peringkat global. Saya ingin menyeru seluruh warga industri kayu kayan dan perabot di Malaysia sentiasa komited dalam langkah keselamatan yang tepat bagi melindungi kesihatan para pekerja, selaras dengan objektif dan matlamat kerajaan Malaysia untuk memutuskan rantaian penularan pandemik COVID-19. Marilah kita berganding bahu bagi memastikan wabak ini tidak menular. Kita jaga kita. Setiap pekerja perlu memainkan peranan yang penting dalam pelaksanaan keselamatan dan SOP yang ketat bagi mencegah penularan COVID-19. Dengan ini, SOP khusus telah dibina bagi memastikan hasrat dan tujuan membendung wabak ini berjalan dengan sempurna. Sila beri perhatian terhadap segala maklumat di dalam taklimat ini yang meliputi dua bahagian, iaitu SOP untuk kilang dan SOP untuk pekerja. Sebelum memulakan operasi harian, setiap kilang perlu menjalani proses sanitasi di setiap bahagian kilang yang digunakan para pekerja. Para pekerja wajib memakai pelitup muka sepanjang tempoh bekerja di kilang. Berikut adalah pemakaian pelitup muka yang tepat. Tutup keseluruhan muka meliputi kawasan mulut, hidung serta dagu dengan bahagian berwarna menghadap keluar. Menggunakan kedua-dua belah tangan, bentukkan kepingan logam mengikut bentuk hidung. Pelitup muka jenis 3-ply surgical mask adalah disarankan berbanding pelitup muka jenis kain. Sebelum memasuki premis kilang, para pekerja wajib untuk memeriksa suhu badan dan mengimbas kod QR MySejahtera terlebih dahulu. Pekerja yang mempunyai suhu badan 37.5 darjah Celsius atau lebih tidak dibenarkan masuk dan perlu menjalani pengukuran suhu badan semula. Laporkan kepada majikan sekiranya pengukuran semula suhu badan masih 37.5 darjah Celsius atau lebih untuk tindakan lanjut. Pihak kilang perlu memastikan hand sanitizer disediakan di beberapa lokasi yang sesuai bagi memudahkan pekerja membersihkan tangan dengan kerap bagi mengekalkan tahap kebersihan serta mengelakkan jangkitan. Berikut merupakan langkah-langkah mencuci tangan dengan menggunakan hand sanitizer dengan betul. Penanda bagi setiap penjarakan perlu sentiasa dilakukan di dalam asrama, tempat bekerja, tempat makan dan juga tempat berkumpul. Para pekerja perlu memastikan jarak 1 meter pada situasi berikut: ketika bekerja, ketika beratur mengambil makanan, ketika makan dan ketika solat. Sekiranya berlaku kes positif COVID-19 dalam kalangan pekerja kilang, majikan perlulah melaporkan hal ini dengan serta-merta kepada pihak KKM sebelum mengarahkan semua pekerja untuk melakukan kuarantin kendiri bagi mengawal jangkitan antara pekerja. Marilah kita sama-sama mengadaptasi kepada norma baru dan mengamalkan SOP yang telah ditetapkan oleh KKM dan kilang anda. Bersama, kita mampu mengekang penularan wabak COVID-19 dalam negara ini. Kita jaga kita, kita mesti menang.